Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jelasnya sebentar tadi, saya telah menghuraikan beberapa isu atau perkara yang akan memberi impak yang besar kepada ekonomi negara. Berdasarkan situasi ini, kerajaan perlu mengambil langkah-langkah bagi memastikan pertumbuhan ekonomi berada pada landasan yang kokoh. InsyaAllah kita mampu mencapai pertumbuhan KDNK antara 4.5 hingga 5.5% pada tahun ini dengan melaksanakan strategi-strategi berikut. Pertama, memastikan pertumbuhan ekonomi yang balance, inclusive and sustainable, iaitu seimbang, inklusif dan mampan. Kedua, meneruskan fiscal reform and consolidation. Serta ketiga, menyediakan bantuan pada rakyat dan komuniti perniagaan bagi membina semula infrastruktur yang terjejas akibat banjir. Strategi pertama, memastikan pertumbuhan ekonomi yang seimbang, inklusif dan mampan bagi merancakkan ekspor barangan dan perkhidmatan. Beberapa tindakan berikut akan diambil. Pertama, mempromosi secara aktif perkhidmatan gantian import atau import substitution seperti perkhidmatan perkapalan, pelabuhan, pendidikan dan profesional. Ini bagi mengurangkan kebergantungan kepada sumber luar bagi perolehan barangan dan perkhidmatan. Kedua, menyegerakan pelaksanaan cadangan-cadangan daripada National Export Council, iaitu membantu pengeksport, terutamanya perusahaan kecil dan sederhana atau PKS, untuk mendapat prospek pelanggan baru di pasaran yang baru di bawah program jaringan antarabangsa menggunakan penghubung pasaran dan pakar industri. Seterusnya, mempergiat program promosi ekspor di 46 negara meliputi Asia, Eropah, Timur Tengah dan Amerika Syarikat. Memperkenalkan SME Go melalui SME Bank, sebuah program ekspor untuk PKS, dan memanfaatkan dana perkhidmatan ekspor serta program promosi PKS untuk meningkatkan kemampanan ekspor ke luar negara. Ketiga, menambah baik last mile connectivity ke pelabuhan Kelang seperti jalan masuk, jaringan landasan dan sistem pengurusan trafik bagi mempercepatkan pelaksanaan logistik dan fasiliti dagangan. Selain itu, menaik taraf terminal kereta api Padang Besar, menambah baik kecekapan operasi proses import dan ekspor serta menubuhkan sistem hub dan jaringan perhubungan udara. Keempat, mempergiatkan keseluruhan industri pelancongan negara. Kelima, mengambil langkah-langkah untuk mengkaji semula kadar levy yang dikenakan ke atas pekerja-pekerja asing. Keenam, visa diberi secara percuma pada pelancong antaranya dari negara China.